pun pakai. Kalau padu pun pakai bayar dia. Ayo. Nah, kalau padu. Nah, pakai sini. Ayo, ni orang kena tidur. Oh, mana aku yang berdiri? Full, full. Chickhead ini nomia full. Ah, telak. Yeah.
kawan dia apanya lempar. Dalam nak betul. Betul rawan. Tukui tu. Mas layang. Lewat. Okey. Bilong kali cah ke mana? Bilong kali. Ya, habis nanti lah. Jalan kalapan lah. Oh. Thank you.
ha ha ha.